Waalaikumsalam. Aku keluar usailah ni, bahaya ni COVID. Jumpa orang nak keluar ni, kita sebagai polis ni, kita yang kena bantrah ni mah. Kita sebagai pihak polis ni, kita yang kena jaga ni mah. Jangan beri dia mah keluar. Kita ni hak tak ada kerja, hak kerja kita sikit ni jadi banyak. Kita kena buat macam-macam. Kena pergi hambat demo tu, dekatlah bendang. Tapi nak buat macam mana lah, dah kerja kita lagu tu. Dah kena buat agak lah. Demo duk naik motor, ronda berong-berong, gimari-gimari. Kita sayang lah tak apa. Demi negara Malaysia kita, kita ni. Haa tu ada motor, jom kita pergi tahan. Jom. Anak pergi mana? Berhenti! Berhenti! Ya cik, ada apa cik? Anak pergi mana? Ada pergi cik. Hantarlah ni pergi pergi. Dia keluar ramai-ramai. Dia sakit cik. Dia sakit, dia tak boleh hukum tu. Mari cik, IC. Nang cik. Oh, dah lesen. Ini saya lepaskan awak. Tak apa, kali ni saya lepaskan kamu. Sebab nak awak adik kamu pergi hospital kan. Tapi kalau awak saja-saja keluar ronda, ada orang beritahu saya motor ni sekian-sekian-sekian ronda, bukan pergi klinik, saya akan hantar kru saya pergi rumah awak terus. Faham? Minta maaf cik. Tak apa. Kali saya lepaskan awak. Jaga adik awak jalan-jalan. 15 minutes later. Kakak, lambat lagi ke nak sampai? Ikut jam lambat lagi ni. Jam setengah jam. Kita dah keluar ramai, tak pakai mask sebab tu. Kau polis nampak, sah kena saman. Weh, polis, polis, polis. Pakai seatbelt cepat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana mama mai? Kita pergi nak cek barang cak. Rumah dah habis barang basah. Oi, apa ni? Zah. Eww, apa ni? Jangan lupa saksikan video kami yang seterusnya di Hacking Studios and subscribe. Bintang apa ni?